Kedudukan Malaysia dalam laporan Jabatan Negara Amerika Syarikat JNAS mengenai pemerdagangan orang 2023 naik ke tahap 2 pemerhatian berbanding tahap 3 sebelum ini. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata usaha akan diteruskan bagi meningkatkan kedudukan negara ke tahap 2. Fokus tertumpu kepada memenuhi 15 syor penambahbaikan yang dikemuka melalui laporan berkenaan. Tier 2 tu kira macam lesen L gitu lah, watch list. Jadi untuk kita improve lagi daripada watch list menjadi tier 2 biasa, maka dalam laporan malam tadi dia sarankan lagi beberapa perkara penambahbaikan. Jadi dengan berpandukan kepada syor penambahbaikan itu, maka untuk tempoh 1 April tahun ini hingga 31 Mac 2024, KDN dan agensi yang lain kena tumpukan sedaya mungkin untuk cuba memenuhi saranan 15 perkara itu.